yang meletakkan beberapa tiang-tiang
tetapi agama-agama lain tidak sesekali kita nafikan hak mereka. Sebabnya Malaysia teman-teman bangga, tak ada satu negara di dunia ini yang mempunyai cuti paling banyak di negara Indonesia kecuali Malaysia. Kita menghormati agama-agama lain, tetapi asasnya jangan diroboh. Islam sebagai agama persekutuan, ini asasnya. Begitulah juga hak keistimewaan bumi putra. Jangan kita lepas bukan saja Melayu, tetapi bumi putra sama dan semua. Yang ada Allah menghenti, ini pun hak yang kita bela. Bukan kita saja, tetapi dia. Tapi hari ini tuan-tuan, mereka nak memperbodohkan kita. Mereka ingat mereka dah dapat kuasa, mereka boleh buat sesuka hati. Mereka nak memaksa kita untuk mengikuti satu konvensyen yang akhirnya akan menuntutkan, akan merobek perlembagaan ini. Betul, mereka kata, menteri kata, mana boleh kita nak ubah perlembagaan, kena ada 2/3. Itu kata mereka. Mereka sebenarnya boleh diubah akta-akta di bawah hak keistimewaan bumi putra, akta UATM umpamanya. Tak perlu 2/3 majoriti mudah saja. Tuan-tuan, ini fakta yang mereka cuba kosong kadang cukup mereka tutup daripada kita. Sebab itulah kita hadir hari ini kerana kita sayang kepada negara kita. Kita sayang kepada Islam. Kita sayang juga kepada Kristian, kepada Buddha, kepada Hindu dan kepada agama-agama lain. Kepada kita, kita sayang Melayu. Kita juga sayang kepada keadaan buruk kita, Cina, India dan seluruh bangsa yang hidup di negara kita. Mereka membawa mesej daripada negara luar. Mereka nak merobek kekuatan yang ada pada negara kita. Sebabnya kita tidak membiarkan. Sejarah hari ini hanya permulaan. Saya dimalukan kehadiran kita pada petang ini selama sudah 5 bulan. Ini baru 3 hari saja kita buat panggilan. Saya ucapkan tahniah kepada semua yang hadir. Saya baru berbincang dengan sahabat saya Ustaz Khalil, Ketua Pemuda PAS. Kita akan bermula di Soko ini dalam bentuk apa-apa. Selepas daripada ini, kami akan menjelajah daripada satu negeri ke satu negeri untuk memahamkan rakyat. Oh, mereka tidak boleh lagi ditipu oleh kerajaan yang ada pada ini. Kami menteri, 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 kami menteri
mari kita tengok bersama. Kita bukan akan siapa pembak sandaran, tetapi kita tahu dia pembak terbaik dunia. Mari kita tengok mencari kebenaran, mencari titik pertemuan bahawa tidak selamanya isu Islam, isu Melayu hak diputar oleh senang-senang di perkotaan kita. Jangan ikut wah-wah ini. Dia pertama kita tahu ketuanan Melayu ini mengenai supremasi. Yang wabillahi taufiq wal hidayah.